Halo, Assalamualaikum. Saya Max Sayuti, Radar Sudi Koman. Kali ni saya nak, bukan buat review tau, saya nak tunjuk benda. Nama dia ni Focusrite iTrack Dock. Okey, ada orang message saya sebab saya post gambar kan. Apa tu Focusrite iTrack Dock ni? Okey, ini bukan gadget gitar, bukan. Bukan gadget kita, bukan stombok, bukan multi effect tu kan. Ini adalah audio interface untuk iPad. iPad sahaja. Connection secara docking. Maksudnya dock lah, kita boleh lekatkan kita punya iPad ke sini. So semua orang tahu dalam iPad kita boleh install apps untuk kita. Contohnya macam Jam Up Pro, Bias FX, Bias Amp, Amplitude. Apa saja yang apps untuk kita. So selalunya kita akan ada masalah untuk connection dia ke nak ke speaker PC something kan. So Focusrite dia keluarkan benda ni dah lama. So macam mana dia berfungsi? Di iTrack Dock ni dia ada bagi dua input. Setiap input ada input untuk XLR, untuk quarter inch jack. Quarter inch jack ni kita gunakan untuk instrumen lah, okay. XLR ni selalu kita bagi kita gunakan untuk microphone. Bila dia kata iPad saja, so setup sini dia ada boleh masuk untuk iPad mini dengan iPad Air. Bila iPad Air ni bila saiz dia besar, so connection dia macam ni, mesti tempat dia tak sama, okay. Dia boleh ubah. Kalau nampak lah, okay. Ni connection dia untuk setiap iPad yang punya saiz. Kalau besar dia kita boleh masukkan, kecil pun boleh masuk. So sekarang saya pakai iPad mini. So macam mana kita nak hook? Just cucuk masuk ke direct ke lightning punya connection. Okey. So sekarang saya demo. Slot in, masuk. Bila kita slot in, bila kita on power, automatically dia akan tolong charge kali kita punya iPad. So selalu kalau kita ada application daripada iPad, kita ada problem untuk charge. Kita hanya boleh guna input output saja. Kalau kita nak charge, kita nak kena beli extra device. So duit lagi. So di sini totally semua dah ada. Okay, saya tunjuk sampel bila on. Dah. Automatic dia connect, okay. Sekarang kita launch application, okay. Yang ni bukan untuk saya buat testing sound, tak. Saya nak tunjuk macam mana guna dia saja. So saya dalam ni saya ada Jam Up Pro. On Jam Up Pro. Okay. Dan sementara tu kita connect gitar. Okay, bila kita dah launch apps untuk kita, so dah automatically dia akan detect daripada interface Focusrite ni. Itu berfungsi lah kan. Di input dia sediakan kita satu indikator akan warna hijau bila signal tu cantik, merah bila clipping. Contoh macam ni eh. Bila clipping, clipping maksudnya input daripada gitar masuk ke sini ke processor ke dalam Jam Up Pro, dia level tinggi, dia akan jadi color merah. So kita elakkan tu seelok-eloknya yang hijau saja. We'll be right back.
So benda ni practical, boleh bawa ke mana-mana saja. Dia bagi power and then dia boleh connect ke kita punya apps. More than enough. Nak pergi mana-mana pun, kalau kita ada nak main jam session and then tak ada equipment, hanya ada mixer saja, PA system je, boleh hook daripada sini terus masuk ke PA system. Output dia bagi ada dua kan. Okay, nak cerita pasal output dia bagi individually output tau. So they say channel 1, channel 2. Channel 1 dia bagi output untuk channel 1 saja. Channel 2 dia bagi untuk output untuk channel 2 saja. Dia tak mix down, dia tak bagi stereo. So practically bila kita nak, kalau nak buat recording, senang, dia asingkan. Okay, bila sebut pasal recording, sekiranya ada software recording dalam iPad pun boleh buat recording. So bila purchase ni, dia akan bagi satu software recording ya. Dan ni Focusrite punya brand lah. Saya pun tak download lagi sebab saya gunakan ni hanya untuk audio interface saya saja. Saya nak gunakan untuk saya nak jam along dengan dalam Jamia Pro lah kan. Hanya untuk iPad sahaja. Kalau untuk tab tak, memang tak boleh sebab connection dia tu kan. Connection dia pakai lightning. Tengok di interface ni, dia ada monitor. Ni monitor, maksudnya output lah. Output kita, label kita, kita boleh ejak. Okay, di sini dia ada direct monitor button ni. Direct monitor button ni hanya gunakan bila time kita recording saja. So bila kita nak record, kita nak elakkan latency, kita on direct monitor, dia akan bypass kita punya processing unit dalam ni. Hanya clean, hanya gitar saja kita dengar. So nak siapa yang nak record, nak kena precise, nak kena sharp bunyi dia punya BPM tu, dia punya timing. So seeloknya on direct monitor. Tapi saya, benda ni saya tak guna untuk recording. Saya hanya guna untuk interface dia sahaja. So ini saya punya preset dalam Jamia Pro. Okay, kita bagi sample clean. Preset solo. Sampai ni tak temen solo, sorry. Okay. Ini bukan nak bagi sound sample, tak sound sample, saya dah bagilah sebelum ni. Saya dah tunjuk macam mana nak pakai iPad, Jamia Pro, bias effect. Cuma saya nak beritahu dia macam mana efektifnya. Sebab bila connection digitally, kita bukan secara analog maksudnya pakai iRig 2 yang kita kena cucuk di jack input iPad kan. Selalu akan jadi masalah. Dia punya feedback, dia punya noise, latency memang teruk. Ini dah, bila pakai ni dia banyak settlekan masalah tu lah. Dia tak ada bising lah kan. Dengan ini saya harap orang faham apa tu iTrack Dock. Fluff ada buat review. Kalau macam review saya orang tak faham, boleh tengok yang Fluff punya, iaitu much more better, lagi mudah faham. Cuma dia English je lah yang saya bercakap bahasa Melayu. Yang itu je. Okay,
Until next time, insyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.